Projek jangka panjang air Marang siap 85%. Projek naik taraf bekalan air Marang untuk penyelesaian jangka masa panjang yang bernilai hampir RM60 juta kini siap 85%. Pengerusi Jawatan Kuasa Infrastruktur Kemudahan Awam Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri, Dr. Mahmat Putih berkata, projek bermula tahun lepas itu mengambil sedikit masa kerana terpaksa melalui laluan sukar seperti merentasi sungai dan jalan raya. Jadi kita harap, benar-benarlah mengharapkan supaya projek ini dapat diselesaikan sebelum berakhirnya tahun ini. Jadi kita minta lah, kita akan cuba supaya apa ni pihak kontraktor dapat menyelesaikan dalam masa yang diberi, insya-Allah. Beliau berkata demikian selepas lawatan dan mendengar taklimat di pejabat syarikat Air Terengganu 1, daerah Marang, Rurenda. Tambah Dr. Mahmat, Marang merupakan satu-satunya daerah di Terengganu yang masih belum mempunyai loji air sendiri sejak sekian lama. Mengulas mengenai penyelesaian jangka pendek yang diambil pihaknya berhubung masalah air di Aidilfitri, beliau berkata syarikat Air Terengganu 1 telah menyediakan 34 tangki statik bersama 2 buah lori. Di daerah Marang ini kita ada 3 tangki utama lah. Tangki Mia, tangki Gonda dan juga tangki Belat. Jadi punca airnya ialah di daripada Serada dan Kepung dihantar ke daerah Marang. Selama ini memang dalam keadaan yang kita rasa agak kritikal dah, air tidak mencukupi. Tetapi dengan raya kali ini, permintaan menjadi terlampau tinggi hingga mencapai setengah tempat 2 hingga 3 kali ganda daripada kebiasaan.